Pagli masilo tak dek dek pagli masilo tadi le situ le tiga kan le kalau cakar le isu mungkin mera kalau bawa jadi tabat tak kuba kusi lama tak cukup mu cukup ma le adu itu le toh kita tanah petak kusi luar dah lo le peti no pada abba tak terbawa tak abba tak kemah tak kru kru peti no pada mera le dua tu kuba le tak kusi tak si tabat tak peti no pada ni umat tu, tadi itu kita cakap macam, ni demi orang ni le, tafsir dah baca nak ke, aku uti bani, bali bapa lawa, kami pun ni le ni baca, pertama kemana, belum pertama kemana, itulah. Tua, tu. Tak aku dah pernah ni pergi baca ni, kalau ni tengah pergi aku ni ni macam mal dah, macam baru baca dah, macam terus pal dah, macam laci laci lagi ada, kepala kita kita baru. Kepagi itu tadi apa tu? Kepulu le tabang itu, tegar-tegar itu nak pergi. Kepu di kubu mah kupat di bang mada, mah cuma cha, mah emas sah saja ni. Kalau nak lawan itu bah, rupu lu kita ada, kuku kita, lepot itu kan kau, aku, kita kan tu lah.